Hello, good morning everyone. How are you guys doing? Hello, okay, I know what tag baru lah. Hello babe semua. How are you this morning? I sekarang hari ni berapa hari bulan ya? Hari ni 8 Januari. Like I said sebelum ni, I ada bagi tahu you all yang I dapat kerja kan. So hari ni I nak pergi buat medical check up. Again, this is a vlog. Again, minggu ni I akan super busy because I have a lot of things to do before I masuk kerja. Sambung. Hari ni I akan pergi buat medical check up. So medical check up tu dekat KL no. Ni I teman my husband hantar Naila kejap sebab dia tak pernah hantar Naila pergi Taska. So this is his first time. So I macam teman dia lah, kita orang macam convoy dua kereta in case anything happen kan. Tapi sebenarnya okey je, tak ada masalah pun. Cuma itulah, dia tak biasa so tak apa. Sebab lepas ni I tak tahu jadual kerja I macam mana, because I kerja jauh dekat KL. Memanglah kita orang dua kerja KL, tapi Azri punya tempat kerja is like halfway. I macam jauh lagi yang macam tu. Macam like Azri 30 minit 40 minit macam tu sampai office. Macam I maybe 1 hour, dia start like 40 to 1 hour. Macam maybe lebih kalau jalan yang I lalu tu memang jenis a jam. After medical check up, of course I nak kena cari baju kerja. Sebab dekat Astro kita pakai biasa je tau. Kita pakai jeans, pakai macam bukan baju pergi kerja. Sebab kita dalam entertainment industry, kita boleh pakai apa saja kita nak. So I memang dah lama, dah 7 tahun tak ada baju formal dalam I punya wardrobe. So sekarang ni I kena cari, I kena beli balik baju-baju formal I semua. Cumanya I tak tahu I nak kena beli kat mana. I mean like there is a lot of mall. I tak tahu nak pergi mall mana. I tak tahu nak pergi IOI ke Sunway Pyramid. Antara dua ni, I tak tahu nak pergi IOI atau Sunway Pyramid, because dua-dua pun seems so interesting to me. Banyak benda babe I nak cari. I nak cari handbag pergi kerja. I rasa handbag tu dia mesti tak perlu kan. Tapi untuk I perlu, sebab I kerja jauh, I might be naik train. So kalau I naik train, I kena cari handbag yang macam boleh masuk all of my things. You know that there's a lot of things I kena adjust lah. Selain daripada tu, I juga kena pergi massage. Sebab I rasa macam kadang-kadang badan I dah tak fit tau. I jaga Naila kan. Walaupun kita baru hantar Taska, tapi macam sebelum ni kita kerja semua. And ada masa-masa yang macam I memang jaga dia whole day ataupun whole week. So macam badan I need something untuk refresh. I nak pergi buat nails. And then hari Jumaat ni pula Naila punya cukur jambu. Ya Allah, there's a lot of things in my head. I tak tahu nak kena bagi goodies ke tak. Aku macam kalau bagi goodies, nak bagi apa? I macam dah tak tahu dah nak bagi apa. I macam nak pergi jalan-jalan dekat IKEA nak tengok apa barang yang I boleh bagi kan. Tapi macam tak lah, I pun tak tahu lah. Tak terfikir lah. Baju untuk kedua akikah pun tak sampai-sampai. Aku tak tahu bila nak sampai. And I dah panic buying tau. I dah start buka app Shein. I dah start add to cart macam-macam. Lepas tu macam baju Naila pun aku beli, aku tak tahu kenapa. Sebab I macam, I cakap dengan Azri, I nak shopping terus lah baju raya dia semua. I macam perlu ke semua tu lah. Tapi macam I don't know, I macam tengah dilema sekarang ni. Kenapa aku panic buying yang macam tak ada esok. Macam esok tu dah habis dah macam tu. Patutnya beli macam aku je lah kan. Tapi tak, I macam cakap dengan Azri, No, I nak cari baju Naila sekali. Ni baju raya dia. Yelah, sebab sekarang bulan 1, raya bulan 4 weh. So macam banyak, there's a lot of thing. Ada satu lagi, hari ni I puasa. I ganti puasa. And then I dapat tahu lah yang seminggu ni I ada masa lagi sebelum I masuk office. Saya terpaksa puasa minggu ni straight untuk 5 hari tu. I don't know you guys can feel me or not. I'm so nervous. Lepas tu I macam dah lah I nervous. Lepas tu I panic. I panic buying pula tu. Macam panic buying tak best tau. Nanti you akan overspend, which I don't want it. Tapi baju-baju kids dekat Shein, comel teruk, comel dok. But it's okay. Korang just follow me, tengoklah apa yang jadi. But it's okay, trust the process. Mira jangan panic. You can do this, you can do it, you can go through it. I beranak. Lepas I beranak 3 bulan tak kerja. Ada I tambah lagi 3 bulan. Kira macam 6 bulan aku tak kerja. Sekarang ni I nak masuk balik office, I tak tahu macam mana react. Macam aku nak masuk office gitu. And mungkin kalau masuk office dah tak ada vlog dah. I don't know company I kerja sekarang ni, I tak tahu diorang. Diorang tahu I ada YouTube, tapi I tak tahu diorang akan bagi ke tak permission untuk I buat vlog ke apa ke. Sebab macam kat Astro, diorang tak kisah pun. Because like kalau kat Astro tu, kamera tu everywhere tau. Like kadang-kadang orang buat content sini, benda tu biasa kat Astro. Kalau kat tempat baru ni, I tak tahu, I tak sure. So macam tu lah. Guys, satu lagi, korang tengok muka I, korang nampak tak?
Hari ni I buat face massager pakai machine yang I beli kat TikTok tu. I nampak lah macam I punya muka macam lift up sikit hari ni. But hari ni I tak pakai makeup, I pakai sunscreen je. Nanti I will drop my skincare routine. Okay guys, I dah sampai hospital yang I nak kena pergi medical check up tu. Tapi I kena cari kedai print dulu sebab I nak print something sebelum I pergi medical check up. Aku tak tahu kat mana lah tempat ni eh. Tempat ni macam ghetto sikit. I'm not gonna bring the camera with me because like hospital lagi banyak procedures dan sebagainya. We're gonna meet you after I settle apa je medical check up. Okay, ciao. I dah habis buat medical check up. Sebenarnya sekejap je medical check up tu. Oh, dia ambil darah aku banyak ya. Ah, sakit. I buka ni. Sakitlah. I tak suka pakai benda ni lama-lama. Aku rasa rimas sangat. Oh, sakitnya. Dia ambil darah I banyak weh. 2 tube dia ambil. And I kena buat urine test. Lepas tu I kena buat x-ray. And then I kena saman. Yeah, I kena saman. Dah lah kat sini susah nak cari parking. Aku tak tahu nak parking kat mana. Dekat hospital ni, dia tak ada macam tempat nak parking tau. So, you have to like parking anywhere. And then you kena walk. Kalau dah kena saman, so I buat je lah video sekarang kan. So, I ingatkan hari ni boleh settle. Rupanya tak boleh. Tomorrow, I kena datang balik untuk ambil result. Jadinya, aku kena menghadap lagi lah kat sini. Habis plan I untuk minggu ni. Yeah, I baru check out dekat Shein tadi dekat hospital. Sebab I takut macam I tak sempat nak pakai baju formal-formal semua tu. Sebab I nak baju-baju tu sampai sebelum hari Jumaat. Isteri I start kerja kan. I hope dia sampai awal lah. Oh, takutnya aku. Okay, takpe. Besok I ambil result. Lepas tu I ingat I nak pergi shopping esok. Mungkin I boleh sambung I punya kerja wallpaper I yang tak siap tu hari ni. Oh, lepas tu I nak pack parcel. Okay, I nak pack parcel. I nak settlekan laundry. Lauk, I tak payah masak. Lauk dah ada. Maybe I nak beli kuih-kuih kot. Kejap lagi. Kejap IKEA je lah. Okay, I pergi cari IKEA. Perlu ke? Ah, stress lah aku serabut. Okay, I dah pergi IKEA. Tapi again, I takkan buat vlog sebab I pergi IKEA untuk menenangkan fikiran. Itulah bagusnya bila I puasa ni, I tak perlu fikir makan. Boleh je jalan je. Okay, korang finally sampai rumah. I dah tak larat nak pakai spek sebab I rasa macam pening gila kepala I pakai spek dah lama. Speaking of spek, dekat last video kan, ada orang tanya I, spek ni I beli kat mana? Actually kan, dia ada kisah tau pasal spek ni. Hari tu I pergi Pavilion Bukit Jalil. I tolong belikan makcik I tudung apa tas series yang dark series apa benda dah kan. And then kat depan dark tu ada satu kedai cermin mata, nama dia Paris Mickey. Mickey Paris ke Paris Mickey ke macam tu lah nama dia. Okay, ni spek tu. I tahu ada silau, cuma silau I tak teruk. Lepas tu I sahaja-sahajalah pergi masuk dalam tu jalan-jalan semua kan. Sebab I tak tahu nak buat apa, I macam boring. So I macam boleh tak I nak check mata I. Masa dia check pakai mesin tu, I nampak gambar dan image tu berterabur tau. Maksudnya macam image tu tak clear, dia macam pecah gambar tu. Lepas tu dia kata, oh sebenarnya you ada rabun. Ha, ada rabun? Rabun apa? I tak tahu. Lepas tu dia kata I ada rabun jauh, tapi rabun I tak teruk. So dia kata kalau you nak buat spek, pakai time drive je. Sebab bila kita drive kan, kita banyak pakai mata kan, mata kita stress. Jadi dia suruh I pakai time drive saja. Harga dia dalam RM300.50. Lepas tu orang tu yang macam pilih-pilihkan untuk I semua. Maksud dia macam yang ni dia pilih betul-betul kena dengan muka I. Lepas tu dia macam kecil sikit sebab muka I kecil kan. So dia cari yang kecil sikit yang betul-betul. I ikut cakap dia je. I macam like, dia kata yang ni lawa, I suka tengok you pakai yang ni. So I pun ambil je. I ambil tu based on dia cakap apa tau. Diorang suruh I pakai this one cermin mata kosong yang tak ada lens tu. Diorang akan masukkan lens, diorang akan tengok macam lens mana yang okay untuk you. You better pakai sebelum rabun jadi lagi teruk. I pakai ni bila I drive je sebenarnya, ataupun I nak edit something dekat laptop. Itulah sebabnya I ada spek ini. Dekat IKEA I beli this one. Ini dekat baby cot tu, yang dekat tepi-tepi tu. Anak I dah pandai panjat tau sekarang. So ia sangat bahaya untuk dia. Jadi I beli macam ni, dia untuk letak dekat sekeliling baby cot tu. Sarung tilam yang baru. Oh man, I suka colour dia. Sebab dia punya baby cot colour coklat. So I beli yang macam putih coklat macam tu. Dia ada dua, 2-in-1. Ha, boleh tukar malam ni. Kalau you nak bawa baju yang berhanger tu, ni sarung dia. Ha, gitu. Ha, ni nama dia ni.
kot lah korang nak cari kan. Tak nak cari tak apa, tak ada masalah. I bagitahu je. So I beli ni bekal. I kena tipu eh, I kena scam. I tengok harga dia RM9. Bila aku bayar RM20 rupanya, mahal siap. I suka colour dia. Colour dia colour coklat, nude, green macam tu. Korang-korang nak masuk tempat baru, macam nak bawa bekal lah gitu kan. Aku tak tahu pakai ke tak. Tapi macam tak apa, beli je dulu. Popiah. Sekarang ni diorang ada jual barang basah. So I beli popiah ayam sayur-sayuran. Lepas tu I tapau meatball. Untuk baju kerja pula, I beli this pen. Cantik pen ni, I nampak. Brand Tutut. Ada satu kedai ni, nama dia 3B's. I beli seluar ni daripada diorang. Cantik gila weh. And then dengan blouse ni, cantik gila, cantik nak mampus. Macam dia pairkan, dia matchkan dengan cantik. Ooh, love-nya. Cantik-cantik. I beli macam kemeja. Polo kemeja. I beli dua colour. Satu colour putih, satu colour purple. Sebab I pernah nampak ada kawan IG I lawa betul. How? Lepas tu I memang ada cakap dengan Azri yang kalau I dapat kerja, I akan beli mouse, magic mouse daripada Apple. I beli dekat My Town. Kau tak tahu apa? I tak asal lagi ni. Lagi 19 minit. Okay, jom kita unbox this one. I takut muka I naik bengkak balik lah. I tak pernah beli Apple Pencil ke ataupun Magic Mouse daripada Apple betul-betul. And this is my first time, guys. Ooh, take a look. Cantik betul. Premium kan barang-barang dia? Memanglah harga pun bukan murah pun. Oh, dia pakai ni ke? Ke dia charger? Aku tak faham je macam mana nak pakai benda ni. Kau nak baca kot. Tapi kenalah baca kan. Dekat button belakang ni, on off switch ni ke? Oh, okay. Faham. So, ini lightning port. To pair your mouse with Mac, use the USB-C ni ke? I tak pernah guna weh. Seriously. Kena pakai ni lah weh. Ni ke? Salah ke? Lepas tu nak pakai macam mana weh? Ya Allah. Pening kepala aku eh. Tak apa, kita try. Okay korang, I'm really sorry I tak sempat nak habiskan vlog hari ni. I rasa dah limit waktu. I nak balaskan laut, nak siapkan buka, tengok barang atas meja. Bersepah gila lepas I try-try semua. Kononnya I nak pack perfume hari ni tapi tak sempat. I think tomorrow. I do tomorrow, okay? Bye-bye guys.